Okey, sebelum kita start video ni, kita unboxing dulu mini maker waffle ni. Mini maker waffle ni sangat-sangatlah comel. Besar tapak tangan je besar dia. Dan dia punya jenis kabel pun berbeza. Jadi kita perlu menggunakan benda alah ni. Okey, bahan first untuk buat mini maple ni adalah satu cawan tepung naik sendiri. Tepung naik sendiri ni boleh buat sendiri. Satu cawan tepung gandum, 1/4 sudu teh tepung penaik. Dan 1/4 sudu teh natrium bikarbonat. Okey, berbalik kepada video asal, masukkan satu cawan air. Kemudian masukkan satu biji telur. Masukkan 2 sudu makan tepung jagung. Masukkan 2 sudu makan mentega. Masukkan 2 sudu makan gula icing. Dan gaul sebati adunan tersebut. Kemudian kita masukkan dekat dalam mini maker waffle tu sikit je kat tengah tu. Kemudian kita sapu kat tengah tu. Sebab kalau kita letak banyak sangat nanti boleh tumpah-tumpah. Okey, nampak kan? Lepas tu kita ratakan. Tapi bila nampak macam tak rata habis tu, boleh letak lagi sikit macam saya buat tu. Letak lagi sikit dan ratakan. Sampai nampak rata macam tu. Okey, bila dah tutup, nanti lampu akan start nyala. Bila lampu dah tertutup, kita dah boleh angkat. Okey, kita buat time lapse dulu. Start. Okey, ini adalah last waffle. Jadi dalam banyak-banyak tadi tu dah boleh dapat dalam 7 atau 6 waffle. Okey, sekarang kita dah boleh makan dengan jam atau peanut butter, coklat dan macam-macam lagi lah. So, saya sapu dengan blackcurrant organic ni. Okey, dah siap sapu. Tengok tu, macam nampak sedap kan? Okey, dah habis tengokkan video tadi. So, jangan lupa like, subscribe dan komen. Thank you.